Sama tak lain tak bukan lah ha. Uh, isu hmm. perjanjian am ni Sekali lagi berbangkit Hmm. Tapi saya tak pasti uh, Mungkin uh, untuk elakkan daripada ini menjadi semang-semang politik saja hmm. Kita kena pergi sekali lagi The significance of it satu Dan kemudian baru kita tengok mungkin the process of governance tu maybe hmm. uh, ialah bila bercakap tentang perjanjian ni pun... Um, saya rasa memang negara kita ada keterdesakan untuk menghidupkan ekosistem di peringkat front end semiconductor ni. Mm -hmm. So, cerita kita ni memang lebih ambitious dan orang tak dapat imagine. Mungkin mm. kalau YB boleh illustrate sikit. Mm. Uh, Okeylah. Dia... Sebenarnya, bila kita uh, tengok lah kan kerajaan bertukar ganti uh, strategi ekonominya sama hmm, hmm. hmm. Uh, daripada zaman Najib lagi pun dulu uh, aspirasi negara ialah untuk melonjakkan ke rantaian nilai yang lebih tinggi kan sebab dia berkait dengan produktiviti kalau contohnya kita hanya memasang sama ini kita hanya memasang kita oh. tak reka kan hmm. bila kita pasang hmm. Uh, kalau tengok rantaian nilai lah sesuatu barang tu kan siapa yang paling banyak dapat untung ialah mereka yang ada idea, ada teknologi dan mereka yang mereka mm -hmm. tapi dalam dunia sekarang ni selepas dia reka dia tak buat sendiri dia hantarkan negara-negara yang tenaga buruhnya murah mm. dari situ lah dia pasang, dia kilang, dia pasang mm. Jadi rantaian nilai itu lebih rendah lah. Kita memang daripada dulu tersangkut dekat situ. Kita tak boleh nak reka sendiri kan. Dan kita tahu negara-negara macam Korea, Taiwan dan sekarang China bagaimana mereka mengembangkan ekonomi mereka ialah kerana mereka melonjak ke atas. Jadi dalam semikonduktor, eh, sebelum oh, ni panjang cerita ni kan. <laughs> kenapa semiconductor penting saya mula-mula tengok Datuk Seri Anwar keliling cakap pasal AI yeah. AI AI kan artificial intelligence gaya pun cerita pasal artificial intelligence artificial intelligence kan saya daripada awal rasa sebenarnya orang tak faham sangat ni dia ingat artificial intelligence ni ialah ChatGPT. GPT mm -hmm. ekonomi itu bila orang kata ekonomi yang berasaskan kepada AI dia bukannya ekonomi berasaskan cek GPT. Kau nampak duit banyak mananya daripada cek GPT. Betul. Di belakang cek GPT itu untuk membolehkan ada cek GPT, untuk membolehkan even robot, mm -hmm. untuk membolehkan contohnya satu hari nanti autonomous driving kereta bawa sendiri. Mm -hmm. Di belakang itu adalah satu industri yang cukup besar. Itu yang dinamakan industri berasaskan AI. Mm -hmm. Dia uh, kena ada data center kerana dia tak cukup dengan komputer-komputer CPU kita ni dia perlukan bangunan bertingkat-tingkat yang ada yeah. berpuluh-puluh ribu chip ni kan dia perlukan data center tapi data center saja tak cukup kan di satu sudut dia perlukan tenaga boleh baru tenaga hijau. Tapi di satu sudut lagi diperlukan chip yang banyak mm -mm. dan chip itu mestilah laju semua kan. Uh, jadi sebab itu bila kita tengok untuk kita melonjakkan ekonomi kita yang um, bernilai tinggi satu peluang yang ada ialah peluang yang melibatkan uh, artificial intelligence. ...yang melibatkan data center dan daripada itu kita kena buat chip sendiri. Hmm. Eh? Nak buat chip ni orang kata pemindahan teknologi. Saya kadang-kadang lawak jugalah. Saya tahu lah ini macam zaman sekolah dulu kan. Hmm. Kita masuk pertandingan hmm. perbahasan. Okay. Masuk pertandingan perbahasan adalah tajuk. Malaysia mesti menyokong pemindahan teknologi kan. Ini dah 40 tahun aku tengok kadang-kadang komen-komen netizen ni masih lagi stuck di zaman 1980-an pertandingan perbahasan. Mm -hmm. Oh, ini semua tak perlu. Kita hanya perlu pindahkan teknologi. <laughs> Uh, kenapa kita masih lagi tersangkut Kerana teknologi tidak dipindahkan dah hmm. uh, Ini konsep pemindahan teknologi ni sebenarnya Selepas 40-50 tahun Kita tahu bahawa Kalau kita berharap orang pindahkan teknologi Dia tak pindahkan teknologi Kita terus jadi mangsa tukang pasang Dan gunakan barang dia hmm. Sebab itu Masa kementerian ekonomi Masa kami masuk dululah Kita compare kan sebab dia ada satu perkara yang pelik tau. You know. uh, Malaysia sebenarnya memulakan industri semikonduktor ni lebih awal daripada negara-negara lain di rantau yeah. ini. Yeah. Mm -hmm. Malaysia mula tahun 72. Kita tengok Taiwan mula awal 80-an, 81 mm. macam tu. Mm. Uh, Shenzhen lagi lambat lah dalam dia 80 lambat. lebih, uh, Korea apa pun dalam 80an, hmm. tapi pelik Kenapa pula kita hmm. yang paling awal mula, dia yang paling ke depan. Hmm. Uh, pusat semikonduktor dunia sekarang ialah uh, Taiwan TSMC hmm. kemudian uh, Korea, Korea ada Samsung. apa ni Samsung dengan hmm. apa ni. Hmm. Hynix, Hynix. Ha, kan. Hynix. Ha, kemudian you ada Shenzhen. Semua. Hmm. Jadi kita pun tengok, um, sebenarnya kita tengok kepada beberapa kajian lah. Ada satu kajian tu menarik, dia membandingkan um, IP filing, intellectual property filing hmm. di antara uh, Penang, Malaysia, hmm. dengan Taiwan, dengan Shenzhen, hmm. dengan Korea lah. Memang langit dengan bumi lah. Uh, dalam masa tempoh 10 tahun Walaupun kita dah ada 20 tahun dalam industri itu Dia orang memang menumpukan kepada IP Dia tak tumpu kepada kilang-kilang besar hmm. Dia menggalakkan kepada IP Jadi barulah kita sedar Sebenarnya hmm. Ini yang nak masuk cerita miti ni Hmm. Ha hmm. pertembungan dengan Miti lah. Kenapa hmm. Miti berkeras Zafrul mati-matian tak bersetuju pasal perjanjian AM ni. Hmm. Nanti ada cerita lah kenapa hmm. dia juga yang bermati-matian buat konten pasal AM lah. Hmm. Ha dia tak setuju tapi dia tu dia buat konten. Ha oh, ada lah cerita dia cerita. Ha Jadi bila kita tengok dalam persediaan untuk buat RMK 13 Haa. kan pandangan Kementerian Ekonomi ialah kita kena mengubah model insentif kita. Haa. Beza Malaysia dengan Taiwan, dengan Shenzhen, dengan Seoul kan. Ialah kerana Malaysia model kita ialah untuk menarik minat MNC-MNC kilang-kilang besar ni datang untuk suruh kita pasang. Dan kita bagi insentif banyak tau. Lah. Kita bagi insentif berbilion-bilion. Yang tidak diketahui oleh orang ramai ialah bila kerajaan mengumumkan telah berjaya menarik FDI sebanyak 4 bilion daripada apa nama ni syarikat sekian-sekian dia tak beritahu sebenarnya berapa insentif cukai yang diberikan pelepasan cukai berapa insentif tunai yang diberikan ada kalau campur-campur campur ada yang berbilion tau. Yeah. Jadi saya tanya soalan itu di parlimen bila aku dah jadi menteri yeah. Miti jawab Zafro jawab ini ialah rahsia kerajaan. Ha <laughs> itu yang kita nak tukar. Kita kata kalau kita terus berbelanja berbilion-bilion ringgit tiap-tiap tahun bagi duit percuma sebagai insentif kepada syarikat besar masuk untuk dia buat buka kilang besar, orang kita sampai bila-bila jadi pekerja kilang. Hmm. Kita takkan berjaya naik dan mencipta. Jadi Kementerian, pandangan Kementerian Ekonomi, ini yang pertembungan dengan uh, MITI lah. Hmm. Kerana kuasa itu besar kepada MITI. Hmm. Dia ada bajet berbilion-bilion untuk dia bagi kat syarikat-syarikat ni. Lepas tu dia umum, FDI masuk. Hmm. Oh, senang lah hmm. macam tu kan. Nah. Jadi kita nak tukar, kita kata kita dah kena kurangkan insentif cukai, insentif kapital yang bagi ni. Kita kena bagi insentif dalam bentuk IP. So kalau you nak masuk cukai you bayar, yang lain semua you bayar tapi you dapat IP yang you tak boleh dapat di tempat lain kan. Hmm. Jadi daripada situlah timbul am um, kerana dia padan dengan cita-cita kita untuk mencipta chip sendiri dan mencipta chip sendiri itu uh, maksudnya dia kena juga dengan model ekonomi kita yang berasaskan kepada AI dan sebagainya lah. Yeah. Uh aku boleh sambung lagi tapi kesian dah cincong dengan ni so, <laughs> Sebelum banyak lagi cerita nak ini belum masuk lagi cerita pasal pasal apa nama ni di, dipercepatkan ni kan. YB mm -hmm. cincong punya pendapat nah? Tak Sebab saya juga uh, graduan bidang elektronikan okay. kejuruteraan. Eh, kita ada dua orang. Kan? Dua sama. Dua elektronik engineer. Uh, so, jadi memang ramai kawan juga kerja kat Intel, okay. Penang, syarikat -syar lain dan memang perlukan satu lonjatan. Hmm. Kalau tiada lonjatan, ianya akan business as usual lah. Hmm. Lagi 20 tahun, situasi mungkin lagi mencabar hmm. sebab yang memasang tu negara lain lagi murah. Hmm. Dulunya kita bersaing dengan contohnya uh, Taiwan, hmm. patut dia dah melonjak. So kita tinggallah dalam liga yang sama hmm. sekarang dengan Vietnam. Jadi, akan datang mungkin dengan Bangladesh, hmm. mungkin dengan negara lain. Hmm. So, kita kalau tak ada lonjatan, kita akan stay the same. Hmm. So, bagi saya, ini adalah satu percubaan uh, dalam rancangan RMK ke-13 sebab saya pun turut bahas dan saya juga mencadangkan supaya lebih banyakkan uh, homegrown uh, patent hmm. uh, yang tu sangat penting sebab kalau tak ada hak cipta, sebenarnya kita tak ke mana-mana lah. -mana. Hmm. Uh, saya setuju lah dengan bab tu. Okey, sekarang kita nak Aku nak cerita sikitlah lah pasal Kita Dalaman. pernah cerita dulu lah hmm. Tapi hmm. orang mungkin tak faham pasal arm semua hmm. ni kan hmm. uh, Bagul lah juga sebab dia Mengajar dan mengajak uh, rakyat kita Untuk memahami industri semikonduktor ni kan hmm. um, Yang orang kita selalu faham ialah Intel hmm. Intel, Intel, hmm. Intel, hmm. Intel. Hmm. Chip semikonduktor hmm. ni Intel lah kan Dia ada dua jenis hmm. Dalam uh, dua kaedah membangunkan chip dalam dunia ni kan satu ialah yang mana dia dibangunkan oleh in-house oleh syarikat itu dan dia menggunakan IP dia untuk menghasilkan chip dia sendiri dan hmm. dia jual chip itu ini termasuklah Intel, Intel. termasuklah even AMD lah saya ingat hmm. buat lah kan. hmm Uh, ini yang dulu-dululah hmm. ini yang laptop zaman lap, banyak dalam laptop lah zaman dulu-dulu kan hmm. sebab dulu chip ni hanya digunakan di dalam PC dan juga laptop hmm. bermula awal tahun 2000 lah uh, banyak lagi benda yang mula menggunakan chip lah uh, satu ialah Uh, mainframe dah kurang dah bila ada cloud dia mula ada data center mm -hmm. kan ah. jadi tapi yang yang meledakkan uh, penggunaan chip ini ialah gadget, mm, handphone, handphone, tablet, IOT, IoT semua ni kan kereta, kereta, kereta. kan, mesin apa nama ni, <laughs> uh, vacuum cleaner ni eh? <laughs> semua ni kan okay. IoT ni semua yang meledakkan permintaan kepada chip eh Um, satu lagi kaedah yang ada daripada dulu Ialah kaedah yang digunakan oleh sebuah syarikat Daripada Cambridge Dia hmm. adalah hasil daripada Universiti hmm. Cambridge Syarikat nama ARM Dia dah lama dah 1975 pun dia dah ada dah eh. hmm. uh, Dia ambil kaedah yang lain tau Dia tidak terlibat di dalam uh, Pembuatan, pembuatan. Dan dia tak tak pasarkan chip dia tu pakai nama dia ARM. Sebab tu orang tak tahu ARM ni apa, ARM ni apa kan. Mm -hmm. Yang dia buat ialah kepakaran dia ialah mereka chip ter-chip. Dan mm -hmm. kenapa chip ARM ini sangat popular terutamanya dalam handphone dan gadget semua. Sebab dia menggunakan tenaga dengan cukup cekap berbanding mm -hmm. dengan Intel. <coughs> Jadi... Oleh kerana dia tak banyak pakai tenaga, dia sesuai lah dengan handphone kita semua. Cari. Kalau tidak, bateri kita letih. Kita nak kena charge kan dalam kereta semua kan. Uh, cara kaedah dia lain tau. Dia menyediakan uh, blueprint keseluruhan desain tu. Dan uh, bila uh, orang nakkan desain, dia kena bayar royalty kat dia. kena beli IP tu dulu. Hmm. Kemudian dia akan bantu untuk membangunkan. Eh, desain tu 80% dah siap. Hmm. yang perlu diubah hanya lebih kurang 20% ya disesuaikan untuk kegunaan lah ini ke apa yang syarikat-syarikat startup macam Skychip semua tu buat maksudnya 20% eh, ke nanti, nanti, belum sampai kat okay. Skychip lagi lah ha. Skychip sebelum ini pun tak sampai kat situ lagi Aha. lah ini yang Samsung Apple semualah lah. Okay. Uh, Qualcomm dok buat semualah kan hmm. So dia akan beli daripada ARM. Uh, so dia ubah 20% saja yang itu digunakan dalam dia punya phone semualah. Oh. So bila Samsung contohnya jual phone dia kan harga kalau phone tu bila Apple jual harga dalam phone phone tu mungkin 2000 kan. Harga processor dia, chip dia katakanlah 5600 kan. Uh, bagi setiap penjualan chip tu akan ada royalty dia. So, hmm. ada dua bahagian royalty. Satu, access untuk dapat 80% dan dia bantu kita untuk kita siapkan chip kita. Kemudian, bila jual itu, then, um, apa nama ni, dia akan dapat duit juga lah. Jadi, keadaan dia sekarang... 95% pasaran chip dunia ini yang yang gadget yang mobile yang kereta semua am dia monopoli tau. Mm -mm. So you tak boleh lah dok sibuk kalau kita dok umum kita sekarang nak jadi front end. Kita sekarang nak melangkah ke era baru semiconductor kena gelak orang lah kerana you nak jadi macam mana no, semua dikawal oleh am. Hmm, jadi hmm. Um, sebab itu kami jemput am hmm. tahun 2024 ke KL20 hmm. kan. Jadi am tak pernah ada kat rantau Asia Tenggara ni. Hmm. Tak ada dekat Asia Tenggara ni yang buat chip jadi entah macam mana lah Kita bernasib baik lah Kita ketuk pintu Tiba-tiba hmm. dia ha, okaylah, dia datang kan hmm. Sebab bagi dia KL20 tu Nampak menarik masa itulah hmm. kan Dia mengumpulkan Jadi dia datang Bila dia datang tu kami jumpa dia Bawa dia jumpa Datuk Sri Anwar jugalah Jadi Datuk Sri Anwar tertarik hmm. Jadi Um, awalnya Datuk uh, Datuk Seri Anwar kata tolonglah kami uh, apa nama ni uh, untuk bangunkan semikonduktor. So ini pertemuan uh, antara AM um dengan Datuk Seri Anwar sehari selepas ke L20 lah. Hmm. So Datuk Seri Anwar PMX suruh dia pergi ke universiti-universiti. Okeylah. Hmm. Kemudian AM um, Contact kontak kami lah kata Actually kalau you betul-betul serious hmm. pasal nak bangunkan front and chip ni, hmm. dia sebenarnya lebih lebih complicated daripada itu. You need the IP. Hmm. Kemudian you perlu latih engineer-engineer. Kemudian you perlukan the environment untuk you design. Kerana hmm. IP saja, you perlukan the software. Hmm. Dia hmm. macam kita nak tulis uh, dokumen. Kalau tak ada Word hmm. ataupun Google Doc, hmm. you nak tulis pakai apa? oh tak hmm. boleh kan so even the whole engineering environment tu you perlukan semua ni dengan arm kan kemudian you perlu latih sampai 10000 engineer hmm. semua itulah kan kemudian kalau pun you boleh design you perlukan arm untuk bantu you connect dengan pembeli hmm. siapa nak beli kau punya chip ni dia jadi chicken and egg hmm. takkan kau nak buat chip tapi tak ada orang nak beli Kan? Tapi so semua itu oleh kerana am ialah monopoli 95% dalam dunia, semua kena melalui dia lah. Okay. Jadi daripada situ bila kita bincang-bincang-bincang, maka memang tanggungjawab itu ialah Kementerian Ekonomi sebab Kementerian Ekonomi yang bawa masuk Kementerian Ekonomi yang menetapkan dasar contohnya insentif ini mesti beralih kepada IP Mm -hmm. Tak boleh dah bagi berbilion-bilion kepada syarikat asing ni. Mm -hmm. Kita kalau tak bayar cukai, mati kita kena kejar, kan? Mm -hmm. lah. mm -hmm. Ha, tapi ambil cukai bilion-bilion tu, lepas tu kita bagi balik kepada syarikat asing ni, lepas tu kita umum FDI. Aku tak puas hati bab tu tau. Mm -hmm. I think it's not honest. Mm -hmm. uh, kan? Jadi dan itu jadi sumber corruption. Mm -hmm. Bila ada orang, ada menteri, ada pegawai-pegawai yang boleh menentukan saya bagi awak 300 ratus juta, hmm. saya bagi awak RM1 bilion, itu jadi sumber corruption. Hmm. Jadi kalau apa-apa yang nak dilaburkan balik bagi IP ke ada kan? Jadi uh, um, sebab itu Kementerian Ekonomi yang merundingkan lah, maka kami rundingkan dan uh, perkara itu dibawa berkali-kali ke Kabinet lah. Dan... Masa itulah yang semua bergebut-gebut nak ambil kredit. Hmm. Ha, jadi kalau macam... Uh, miti. Jadi dia dalam keadaan yang pelik. Kami bersetuju front end ni. Tapi kami tak setuju kementerian ekonomi buat. Ia mestilah kami. Ha, pula dah. Yang kamu jadi Miti menteri bertahun-tahun yang kau tak fikir kenapa? Bila orang lain buat, pasal kau jengki. Teruklah macam tu kan. Jadi... Anwar Ibrahim pula awal-awal dia macam tu lah. Dia depan lain, belakang lain kan. Dia awal-awal dia juga yang suruh Kementerian Ekonomi pergi buat semua tu. Jadi bila dia tengok Zafrul tak puas hati menjerit-jerit ni kan. Hmm. Uh, dia, oh tak boleh ha ni. Macam mana ni ha, macam mana ni. Tapi saya nak benda ni berlaku. Itu yang kena pergi ke kabinet berkali-kali lah. Jadi akhirnya kami pun uh, mengalah lah kata tak apalah ini untuk negara ada macam budak-budak duduk berebut nak umum siapa nak umum kredit ni ikut sekegau lah ambil jadi sebab itu akhirnya walaupun dia diusahakan 100% oleh Kementerian Ekonomi am itu yang rapatnya dengan Kementerian Ekonomi hmm. um, kalau tengok pengumumannya uh, yang tanda-tanda dia diletakkan di bawah MITI hmm. Tapi ada hikmah dia lah, bila jadi macam ini, ha, kau nak kata apa kat akunya, benda ni semua yang tanda tangan adalah Miti, yang control duit adalah Miti, semua Miti, semua, semua Maidah. Sebab masa itu Maidah dengan uh, Miti, pantah hadir mudah je, saya bersetuju benda ini, tapi kami yang kena buat, kami yang kena umum ha, dan ikut segengkau ambil je lah, kan. Jadi um, sama lah pasal Kementerian Kewangan. Amir Hamzah ah. kan dia macam neither here neither know uh, there. Saya setuju tapi saya tak setuju. Saya setuju tapi saya tak setuju. Saya tak setuju sebab duit tu banyak sangat. Saya setuju kan dia pumpang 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 dia drag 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 drag. Sedangkan Anwar Ibrahim ni dah dua kali jumpa dengan pimpinan. Ah. Mm hmm. Dah memang nak sign dah komit. dua kali tukar tarikh ni. Sepatutnya I think mula-mula Februari. Dia dah datang semua tapi Anwar tak boleh nak selesaikan uh, sebab uh, Zafrul dengan Amir Hamzah tak bersetuju ni. Miti tak bersetuju yeah. sangat kan. Jadi dia pun minta tem tempoh masa. Mm -hmm. Kemudian Anwar sendiri yang pergi bincang dengan CEO AM. Mm -hmm. Dan juga dengan apa nama ni Masayoshi San lah. Tuan punya Softbank kan. Kemudian dia happy-happy-happy-happy, itu yang jadi. Itulah kan. Hmm. Saya nanti bukan sekarang lah. Nanti saya akan tunjukkan tarikh dan juga mesyuarat satu persatu. Berapa banyak mesyuarat ni yang telah dilalui hmm. um, untuk menunjukkan kalau dia kata perkara ini terburu-buru dan uh, yang terburu-buru itu seluruh kerajaan Malaysia lah. Bukan kita lah kan. Jadi sebab itu yang lawaknya ini... Ni, Gambar rakan, apa ni? Ha. Ha, gambar tu rakan media lah. Rakan media masa tu... Dia sedia maklum benda yang berlaku ni. Hmm. Itu gambar... Reporter... Uh, Zafrul bagi uh, maklum balas... Kepada reporter depan tandas kan? Dia betul-betul selepas... Uh, Launching ceremony itu dia dia keluar cepat puasnya di depan tandas tu, and then ha, dia um, dia hmm, bila launching, ah ha, bukan dia ha, nak nak pastikan dia supaya boleh, dia okay. the first <coughs> yang bagi Maklum balas oh, kepada media oh, lah, beriya, so, be beriya, okay, <laughs> ha, ha, lah. supaya. Uh, ARM ini dikenali sebagai hasil tangan kerja I dia tangan lah. Air tangan lah. dia lah kan. So kita orang dah, aku duduk kat atas pentas sibuk lagi, dia dah ada kat depan dah bagi PC kan. Hmm. Itu kebodohan yang ada dalam kajian sebelum ini lah. Hmm. Punyalah berebut kredit. Dan, dan, dan saya ingat uh, <laughs> Arm sendiri kata jangan announce dulu jangan announce apa-apa oh. dulu sebab diorang listed on ha, ha, uh, uh. and very sensitive to announce the deal sebab benda ni tak pernah berlaku uh, sebelum ini Arm tidak pernah ada sebarang program seperti ini untuk membantu sesuatu negara untuk membangunkan semikodakta hmm. tak pernah dia kira hmm. aku monopoli hmm. kau nak kau datang jumpa aku kau hmm. tunjukkan berapa apa duit kau ada hmm. sama ada you ada kepakaran ketidak hmm. sebab arm is India best interest hmm. bila dia bagi UIP hmm. chip itu berjaya dihasilkan dan chip itu berjaya dipasarkan sebab duit dia bukan bayaran IP tu semata-mata tau. Duit dia ialah bila dia jadi Samsung. Bila Hawaii. dia jadi Huawei. Sebab bagi setiap gadget itu dia dapat duit. Kan? So awalnya tu dia tak bagilah umum. Tapi lawaklah kita orang masih dekat dalam. Zafrul dah bagi sidang media pasal pelancaran. Kemudian Zafrul jugalah dalam sidang media dia tu. Dia cuba nak pastikan kredit itu kepada PM dan dia sebenarnya ini ialah hasil diketuai oleh PM rundingan semua nak beritahu ini tak ada kena-mengena dengan kepentingan ekonomi Allah maha kaya selepas satu tahun dia berbalik macam ini bila sekarang dia nak gunakan kononnya aku sakau 1.1 bilion dengan apa nama ni tergesa-gesa buat benda ni semua rekod menunjukkan semua yang mengumumkannya pun Tengku Zafrul, yang dok ambil gambarnya pun Dato Sri Anwar Ibrahim. Hmm. Kok mananya Rafizi tergesa-gesa kan. Cuma ni samalah yang ini dan juga selepas ini yang pasal netter kan. Ya. Yeah. Uh, dia sebenarnya untuk menuduh berlaku salah laku, dia kena ada unsur-unsur salah laku hmm -mm. kan. Unsur salah laku yang pertama ialah dia mestilah ada perihal kepentingan peribadi dan juga kewangan. Hmm, hmm. And, uh, itu sebenarnya elemen yang perlu dibuktikan hmm. kalau ada pertuduhan. Lah. Yeah. Uh, siapa yang sebenarnya mendapat manfaat dan kepentingan peribadi ini kan? Selepas perkara itu dibuktikan, hmm. dia kena buktikan pula ada pemberi dan ada penerima. Hmm dan uh, apa yang diberi, apa yang diterima kan. Dan perkara ketiga, dia kena buktikan bahawa ada salah guna kuasa untuk membolehkan uh, sesuatu keputusan yang merugikan negara itu telah dibuat demi habuan. Hmm. Tiga-tiga ni tak ada <laughs> kan. Jadi, saya sebenarnya agak Uh, mengaluh alukan kalau dia teruskan hmm. dan uh, kalau dia dakwa di mahkamah hmm. bagus kita boleh tunjukkan kita heret semualah hmm. Tengku Zafrul hmm. pun kita heret Anwar Ibrahim pun kita heret Amir Hamzah pun kita heret hmm. uh, KSU, TKSU, MITI pun semua kita heret semualah masuk ke dalam mahkamah kan hmm. Tapi saya rasa dia takkan berakhir di mahkamah. Hmm. Sebab tujuan dia ini hanya ialah untuk mewujudkan persepsi hmm. sekarang kan. Hmm. Saya nak duduk dengan peguam saya kalau dia tak berakhir dengan pendakwaan di mahkamah. Aku nak saman kerajaan hmm. ha. Kerana menyalahgunakan hmm. uh, dan mengada-adakan sesuatu semata-mata untuk karakter assassination. Sebab pasal SPRM ni lah kalau kita perhatikan. Hmm. SPRM sebelum ini kan orang tu tak kena dakwa baru kena tahan untuk soal siasat atau reman kan. Yeah. Dia dah perit orang tu dan dah bawa panggil media. Bayangkan berapa ramai kaki tangan kerajaan, orang biasa yang selepas itu kita tak tahu pun kes dia tu sebenarnya kena dakwa ke tidak. Mm -hmm. Tapi dia dah seret, dia dah malukan sebab Azam Baki nak tunjukkan bagusnya dia buat kerja. Mm -hmm. Kalau bercakap dengan penjawat awam, ramai penjawat awam merasakan perkara itu cukup tidak adil kepada mereka. Hmm. Kerana mereka kena boleh kena pasang macam tu je. Hmm. Kalau ada orang contohnya khianat dia fitnah dia dan dia kena reman padahal tak ada apa pun dia hanya kena reman. Satu Malaysia dah tengoklah dia semua hmm. ni kan. Nah, jadi hmm. saya tunggu kalau um, dia berakhir dengan pendakwaan alhamdulillah. Hmm. Saya yakin sebenarnya malu besar kalau masuk ke mahkamah. Hmm. Tapi kalau tak berakhir dengan pendakwaan, kalau dia nak buat style dulu tau. No. Style zaman madani ni kan. Bising-bising hmm. bising orang tu, orang ni, orang tu kan. Ingat satu benda dulu awal-awal kan. Malu kita tau. Lah. Anwar Ibrahim Pergi buat ucapan... Kata ada bukti... Perikatan Nasional dapat duit judi. Hmm. Saya tak tahu siapa yang beritahu dia. Mungkin Tengku Zafrul lah kot. Sebab dia... Menteri Kewangan... Yang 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 bertanggungjawab masa itu. Saya tak tahu kan. Tapi... Saya, dia pun tak pernah tanya kita. Kita pun tak tahu. Kita ingat. Kada buktilah. Hmm. Lepas minggu jadi sebulan. Lepas sebulan jadi satu tahun. Ingat tak? Senyap Penas. macam tu saja. Hmm. Menuduh orang... Hmm. Ambil duit judi ni sebenarnya benda yang besar kan. Jadi kalau tengok memang banyak tuduhan-tuduhan yang dibuat tetapi tidak ada bukti. Hmm. Jadi kalau yang pasal am ni jadi macam tu juga tak apa. Kalau dia diam berbulan-bulan lepas ni aku tak kena tangkap ke tak kena dakwa, hmm. aku akan saman kerajaan dah tujuh sekarang ni tengah bincang dengan peguam hmm. kalau itu keadaannya hmm. memang aku nak saman kajian supaya dia membantu orang lain di masa akan datang pihak berkuasa macam SPRM ni tidak boleh sewenang-wenangnya dijadikan senjata hmm. untuk uh, uh, menyerang sesiapa yang orang politik atau SPRM hmm. ataupun politik dalaman kajian tak suka hmm.